Tajuk kelas kita petang ni ialah switch configuration. Kita lihat dulu objektif pelajaran kita hari ini. Di akhir kelas ini nanti, pelajar dapat melaksanakan konfigurasi switch menggunakan Cisco Packet Tracer. Ya. Jadi, pelajar sila bersedia dengan Cisco Packet Tracer kerana kita akan menggunakannya dalam kelas hari ini. Ya. So, sambil saya membuat penerangan dalam kelas, jadi pelajar boleh membuka Packet Tracer dan mencubanya pada PC masing-masing, ya, pada laptop masing-masing. Hari ini kita akan melaksanakan konfigurasi pada switch. Ya. Jadi, switch yang kita akan pilih untuk pembelajaran hari ini ialah Cisco 2960 24TT switch. Okey, ni adalah gambaran switchnya kalau dalam bentuk yang sebenar lah. So, boleh tengok di internet ya. Ini contoh gambar dia. Ya, model Catalyst 2960 24TT ya, Cisco. Daripada panel hadapan, inilah bentuk switch tersebut. Ya. Yang mana nombor 1 di sebelah sini adalah LED area. LED ya, artinya akan ada lampu menyala di sini. Okey. Dan kemudian dia mempunyai 24 Ethernet port. Di sinilah kita akan masukkan LAN cable kita. Ya, ada 24 port. Alright. Dan kemudian dia ada 2 port tambahan di sini yang untuk sambungan yang lebih laju lah. Gigabit internet ya. Ini adalah bentuk panel belakang. Ya. Jika kamu lihat di kiri sekali ada satu port dan port itu berlabel konsol. Ya, kalau kamu nampak ada perkataan konsol di sini ya. Yang mana kita akan masukkan konsol kabel di dalam port ini. Jadi nanti saya akan ajar bagaimana cara untuk kita menyambung konsol kabel kepada switch kita. Seterusnya nombor 2 ni adalah merupakan fan exhaust. Yang mana di dalam switch ni ada kipas untuk pengudaraan lah. Ya, itu nombor 2. Kemudian dia ada RPS connector. RPS ialah redundant power system yang digunakan untuk backup power ya, kepada switch kita in case ada berlaku gangguan bekalan kuasa. Ya. Nombor 4 ni, rasa semua tahu, ini adalah untuk power connector lah, untuk kita masukkan power cable untuk memberi bekalan elektrik kepada switch kita. Di dalam switch, dia mempunyai operating system dia. Okey, bagaimana kita nak membuka operating system menggunakan laptop ataupun menggunakan komputer lah. Di sini cara untuk membukanya, untuk kita melihat interface bagi operating system switch ni adalah menggunakan konsol kabel. Okey, kabel konsol digunakan untuk sambungan bersiri ya, serial connection antara serial port komputer kita dengan port konsol pada switch. Jika komputer kita tidak ada serial port, biasanya kalau laptop memang tak ada serial port lah. Laptop terkini tak ada serial port. Jadi kita kena membeli adapter dia. Okey, nanti saya tunjukkan. Apakah adapter yang diperlukan untuk membolehkan kita menyambung switch kepada laptop kita. Tujuan dia adalah untuk kita mengakses operating system ni lah, atau dipanggil sebagai command line interface. Dalam PC kita ada command prompt. Okey, untuk switch pun dia ada seolah-olah seperti command prompt, tapi dipanggil sebagai command line interface. Ya, dan ianya terkandung di dalam operating system bagi switch tersebut. Okey, pertama sekali kita kena menyambungkan USB to serial adapter. Ini. USB to serial adapter kepada port USB. Sebab laptop kita biasanya tidak ada serial port. Tapi ada USB port. Disebabkan kabel konsol ni dia menggunakan serial connection, maka kita memerlukan serial adapter ni untuk membolehkan kita menyambungkan ia kepada USB. Seterusnya kita sambung pula RJ45 to DB9 adapter kepada USB to serial adapter tadi. Kita cantumkan dia. Oh, banyak adapter. Ya, ada banyak adapter, betul. Kalau ada komputer yang ada serial port, kita boleh cucuk terus. Tapi disebabkan tak ada, kita kena menggunakan adapter-adapter ni lah. Kemudian barulah kita sambungkan kabel konsol. Ini. Kabel konsol atau dipanggil juga RJ45 rollover cable ya. Sebenarnya boleh check dulu kat Shopee ada tak jual konsol kabel ni. Paling murah RM10. Paling murah RM10. Jadi boleh dapat lah ya. Dia berwarna biru lah. Kalau kat Malaysia ni biasanya berwarna biru ya. Hujung konsol kabel tadi kita masukkan dia dekat konsol port. Dekat kita punya switch. Ya. Untuk kita mengakses CLI. Okey, kalau kita lihat dekat Cisco 2960 switch ni. Dekat panel belakang dia ada satu port dipanggil konsol port. Di dalam peranti Cisco, ya, sama ada router ataupun switch dia akan beroperasi pada operating system yang tersendiri, iaitu dipanggil Cisco iOS. Ini nama bagi operating system bagi peranti-peranti Cisco, iaitu Cisco iOS. Router, ya, switch yang dikeluarkan oleh Cisco menggunakan
operating system ni. Okey, iOS ialah sekumpulan arahan lah yang digunakan untuk kita memantau, untuk kita konfigurasi dan juga menyelenggara peranti-peranti Cisco. Ya, untuk kita menggunakan iOS ni, dia ada arahan-arahan dia. Kita kena type command. Dia tak macam Windows ya. Windows dia ada graphical user interface. Ini kita kena type arahan. Untuk menaip arahan tu kita kena menggunakan CLI dia lah, command line interface. Okey. So, untuk keselamatan dan pentadbiran yang mudah, arahan iOS ni dibahagikan kepada set mode arahan yang berbeza ya. So, ada 3 mode yang basic lah ya. Sebenarnya dia lebih daripada ni. Tapi untuk kelas pertama kita lihat 3 mode yang pertama ni dulu. Okey. Okey, mode yang paling basic bila kita on saja switch adalah dipanggil user exec mode. Atau kita panggil user mode je lah. User mode ni adalah bila kita on saja switch ataupun router. Switch tu belum dikonfigure apa-apa, dia akan berlabel switch kat depan dia. Kena ada tanda lebih besar daripada. Itu maksudnya kita sekarang berada dalam mode user mode atau user exec mode. Okey. Ini merupakan default mode lah setelah kita booting peranti. Jika kita type dekat sini enable, kita masuk kepada mode yang dipanggil privilege exec mode atau privilege mode. Maksudnya kita dah masuk satu mode yang lain. Mode inilah yang membuka ruang untuk kita masuk kepada mode yang berikutnya yang dipanggil sebagai configuration mode ataupun global configuration mode. Dalam global configuration mode ni lah barulah kita boleh menaip command-command untuk kita membuat configuration pada peranti kita ya. Okey, untuk masuk kepada global configuration mode, commandnya ialah configure terminal. Tapi dia kena masuk daripada privilege mode tadi. So ini dia punya turutan dia. Bagaimana untuk kita masuk ke configuration mode. Bermula daripada user mode, kita type enable, kita akan masuk kepada privilege mode. Kemudian kita type configure terminal, barulah kita dapat masuk ke configuration mode. So ini adalah interface bagi Cisco Packet Tracer. Ya. Yang mana di atas ni ada menu. Ya. Kemudian ada toolbar. Kemudian ada dia punya working area. Bahagian tengah ni, bahagian besar ni. Kemudian di bawah ni ada beberapa peranti yang kita boleh pilih lah. Okay. Jadi untuk kelas hari ni, kita akan membuat configuration pada switch. Dan switch yang akan kita pilih ialah 2960 ni ya. So letakkan dia ke working area kita lah. Ya, so akan keluar nama peranti 2960-240T ya. Dan ini merupakan peranti switch lah. Seperti mana saya beritahu tadi ya, untuk kita mengakses command line interface, jika dalam dunia sebenar, kita mesti ada interface untuk kita tengok command line interface dalam kita punya switch. Ya. Jadi kita memerlukan satu lagi PC lah ataupun laptop. So letakkan dekat sebelah. Seterusnya, kita memerlukan kabel. Apakah kabel yang diperlukan untuk menyambung di antara switch ke PC untuk kita mengakses CLI? Konsol kabel. Ya, betul. Kita pilih dekat bawah ni. Pilih connection. Dan pilih konsol kabel. Yang berwarna biru ni ya. Kalau kita roll over dekat dia punya icon, dekat bawah tu ada tertera konsol dekat bawah ni. Jadi, pilih yang ni. Kemudian, letak dekat switch. So, dekat switch, kita kena pilih konsol port. Dan ini kita masukkan terus ke port RS232. Ini andaikan PC ni mempunyai serial port. So tak perlu adapter. RS232 ni maksudnya serial port pada PC ni. Jadi kita tak perlu adapter lah. Okey, setelah kita buat sambungan ni, barulah kita boleh mengakses CLI menggunakan PC ni. Cara dia, kita buka PC, pergi ke desktop, ya, dan pilih terminal. Dan klik OK. Ini merupakan interface CLI apabila switch tu baru dibuka ya. Dia akan keluar screen ni. Press return to get started. Enter kat situ. So kita dah masuk CLI bagi switch ni. Kalau dalam dunia sebenar kita menggunakan kaedah ni ya. Disebabkan kita menggunakan simulation Cisco Packet Tracer, sini dia ada bagi shortcut lah. Untuk kita mengakses CLI, itu tanpa menggunakan PC, kita boleh klik saja pada switch ni dan pilih CLI. Seperti mana yang saya tunjuk dalam PowerPoint tadi. Ya, kita kena masuk dulu ke dalam privilege mode. Okey, so sekarang kita berada dalam mode user mode ya. Bila tanda lebih besar daripada dia adalah dalam user mode. So mula-mula kita kena type enable dulu untuk memasukkan pada privilege mode. Setelah kita masuk privilege mode, barulah kita boleh masuk ke configuration mode. Untuk masuk ke configuration mode, kita type saja configure terminal. Dia ada perkataan config ni maksudnya kita dalam configuration mode. Di sinilah baru kita boleh configure kita punya switch kita.
Mula-mula sekali kita nak tukar nama switch kita. Cara nak tukar nama ialah kita menggunakan command host name. Okay. Dan typekan nama switch kita. Katalah saya nak namakan dia sebagai SWJTMK. Dan klik enter. Jadi nama switch ni tadi telah bertukar kepada SWJTMK. Sama-sama itu cuba buat pada PC masing-masing. Baik, sir. Alright. Sekali kita nak beri keselamatan kepada switch kita. Orang nak masuk enable, dia mesti type password. Untuk set password kepada enable, untuk orang enable kita punya switch, kita type saja enable password. Jadi katalah saya nak guna perkataan Cisco enable. Ini password ni kita boleh, kamu boleh tak apa-apa lah Cisco 123 ke ya. Tapi kamu kena ingatlah password tersebut. Jika tidak, kamu kena reset balik switch tersebut ya. Dan type enter ya. So kita cuba exit. Dan cuba exit. Sekarang kita berada dalam mode user mode. Dan apabila orang nak type enable, EN adalah singkatan bagi enable. Okay, so nampak tak? Dia dah minta password kat sini. So kita dah tambah satu level keselamatan dekat sini ya. Okay, so apa password kita tadi? Cisco enable. Okay, baru boleh masuk ke dalam privilege mode. Dan kemudian barulah kita masuk kepada configuration mode. Okay, singkatan untuk masuk configuration mode, kamu boleh type saja conft. C-O-N-F-T. So kita masuk ke dalam configuration mode. Okay, boleh follow setakat ni? Boleh. Sir, saya terlepas tadi sir. Saya terlepas. Terlepas yang mana satu, Rafal? Kat atas. Untuk kita masuk ke dalam privilege mode. Kemudian configure terminal untuk kita masuk ke dalam configuration mode. Host name untuk menukar nama switch. Okay. Enable password Cisco enable ni ialah nak menetapkan password kepada orang yang menggunakan command enable. Saya letakkan password saya sebagai Cisco enable. Okay, kamu nak tak password lain pun boleh. Terpulang lah. Ini tak semestinya password ni. Ini terpulang pada kamu lah. Nak tak apa. So, kamu kena ingatlah password tersebut. Okay, kemudian kita exit untuk kita test dan masuk ke user mode. Dan apabila saya nak type enable, dia akan minta password di sini. Okay, boleh? Boleh. Okay, seterusnya, kita nak buat banner Ada sedikit kata-kata lah bila orang nak masuk kita punya switch. Okay. So cara untuk kita buat banner. Okay. Kita guna command banner. Space. MOTD. Kemudian. Dalam double inverted comma. Tanda peringkat kata. Kita type lah. Switch. JTMK. Okay. Amaran. Hanya. Pengguna. Sah sahaja dibenarkan. So buat tanda seruan ke dan tutup inverted comma dan tekan enter. Okay, so kita test balik bagaimana banner ni keluar. Kita exit daripada configuration mode. Okay, kemudian exit daripada privilege mode. Okay, so nampak tak? So sekarang dah ada banner kat sini. Switch JTMK, amaran hanya pengguna sah saja dibenarkan. So apabila orang type enable, EN ataupun enable, nama arahan yang penuh. So minta password tadi. So password kita ialah Cisco enable, enter. Okay, dah masuk balik ke dalam privilege mode. Ya, kemudian barulah kita masuk configure terminal untuk masuk ke configuration mode. So ulang balik dia punya arahan dia. Banner space MOTD space kemudian dalam inverted comma apakah teks yang kita nak dipaparkan pada banner kita. Boleh saya move kepada next Boleh. arahan berikutnya. Okey, tadi saya beritahu kita boleh menyambung kabel menggunakan konsol kabel kepada satu laptop ataupun PC. Ya. Bagaimanakah cara untuk saya nak set password pula bagi orang yang mengakses menggunakan konsol kabel tadi? Saya tak naklah nanti sebarangan orang dia ambil konsol kabel, dia cucuk dekat kita punya switch. Dia boleh configure kita punya switch kita. Jadi saya nak ada satu lagi level keselamatan dekat situ. Apabila orang menggunakan konsol kabel, ada password yang dia kena key in. Okey. Arahan untuk melaksanakan password kepada konsol, guna command line, console dan space 0. Line space console space 0. Dan tekan enter. Dan barulah kita setkan password. Untuk set password pada konsol ni, kita kena type password. Okey, kemudian password apa kita nak
terapkan pada konsol ni. Jadi untuk saya mudah ingat, password saya ialah Cisco console. Jadi Cisco enable untuk orang masuk ke enable. Ini Cisco console kalau orang nak masuk menggunakan konsol. Dan enter. Lepas tu login. Okey, nampak ya bila saya masuk kepada line console 0, configuration saya sekarang jadi configuration dash line ya. Okey, dan kemudian kita exit. Okey, kepada configuration mode balik. Dan exit. Dan exit. Okey, so untuk test benda ni kita masukkan balik PC dah. Masukkan balik PC. Sambungkan dia kepada konsol kabel. Port konsol RS232. Kemudian kita access menggunakan terminal. Okey. So user access verification. Nampak tak dia minta password di sini dah. Apa password kena masuk ni? Cisco console. Cisco console. Ha? Console. Cisco Cisco console. console. Betul. Kan Cisco tu console. Itu lain. Bila saya type enable, dia minta lagi password. Ini password untuk enable. Boleh masuk Cisco enable. Faham? So ada dua level security kat sini. Satu ialah untuk konsol. Satu lagi ialah untuk masuk enable, ada lagi password kat sini. Boleh? Kena pastikan boleh buat Boleh. Apa yang kita belajar setakat ni, pertama sekali kita telah setkan password. Okey, untuk enable Okey, so command dia. Okey, so ini command. Saya klik copy, paste kat sini. Okey, ni setkan password untuk enable untuk kita enable. Kemudian kita setkan password. Okey, untuk konsol lah, untuk konsol connection ya. Okey. Alright. Nanti saya akan pastekan ke dalam kita punya ni group WhatsApp kita. Okey, yang akhir sekali kita akan belajar bagaimana cara untuk setkan password untuk telnet connection. Okey, kita juga boleh mengakses kita punya switch menggunakan telnet. Okey, telnet dia tak memerlukan konsol kabel dah. Dia menggunakan LAN je. Kita boleh akses kita punya switch. Belum kita nak membolehkan switch kita diakses menggunakan telnet, kita kena setkan IP address kepada switch kita ni. Okey, so kita buka dia punya SetI balik. So sekarang saya kena type configure terminal, masuk ke dalam configuration mode dahulu. Okey, untuk kita menetapkan password bagi orang yang melaksanakan sambungan secara telnet, okey, ini command dia, iaitu line VTY 0 space 4 dan tekan enter. Dan kita type password Cisco telnet. Dan command berikutnya adalah login. Dan kita exit lah. Okey. Ini maksudnya kita telah menetapkan password jika orang nak telnet kepada switch kita. Dia mesti memasukkan password ni. Cisco telnet. Okey. Seperti mana saya beritahu tadi. Ya, untuk membolehkan PC mengakses switch menggunakan telnet, kita kena setkan IP address kepada switch kita dahulu. So, cara untuk kita menetapkan IP address kepada switch, ini command dia. Interface. Okey. VLAN 1. Okey. VLAN ni kita akan belajar dalam next class. For the time being, kamu faham saja, bagi switch, default VLAN dia ialah VLAN 1. Kita tetapkan IP address untuk VLAN 1. Bagi IP address untuk switch kita lah. So, ini command dia. Interface space VLAN space 1. Okey, dan seterusnya, kita masuk kepada configuration untuk IF. IF ni singkatan bagi interface. Jadi, command yang seterusnya, kita masukkan IP space address. Okey, so kita nak tetapkan IP address kepada switch kita. Katalah saya nak tetapkan dia 192.168.1.253. Saya nak tetapkan switch saya, IP address ni ialah 192.168.1.253. Dan kemudian space kita masukkan subnet mask. So saya nak guna default subnet mask bagi kelas C iaitu 255.255.255.0. Tekan enter. Okey, jadi sekarang switch saya IP-nya ialah 192.168.1.253.
Dan kemudian kita kena upkan interface tersebut. Untuk up, commandnya ialah no shutdown. Dan tekan enter ya. Ialah untuk kita setkan IP address switch. So ini command dia. Okey. Panjangkan. Right. Dan untuk setkan password untuk telnet, saya copy balik yang tadi. Yang ni. Copy. Dan ini adalah command untuk kita setkan password untuk telnet connection. Okey. So sekarang kita tahu ya, switch kita mempunyai IP address 192.168.1.253. Setkan IP address bagi PC ni, katalah saya nak setkan IP address ni kepada 192.168.1.10. Dan subnet mask ni ialah 255, default subnet mask. Follow yang ni ya. Dan kemudian kita klik. Alright, kita tutup lah. Okey, kita pergi pada PC ni dan pergi pada command dia. Kita cuba test tengok betul tak IP address ni 192.168.1.10. IP config command. Jadi ni nama IP dia. Dan kita cuba ping dulu ya daripada PC kepada switch. Ping 192.168.1.253 Okey. Okey, request time out. Benar-benar memang dia request time out, dia tak jumpa dulu dan baru dia ada dapat reply lah. Okey. Alright. Boleh setakat ni? Boleh. Boleh ya? Okey. Boleh. Okey, so sekarang menggunakan PC ni kita nak telnet ke switch. Untuk telnet untuk mendapatkan CLI dia. Okey, cara dia ialah kita type telnet kemudian alamat IP switch tersebut 192.168.1.253. Tekan enter. Dan dia minta password. Nampak? Password ni adalah password yang tadilah. Cisco telnet. Baru kita dapat masuk sini. Ni adalah password untuk kita telnet. Kan kita menggunakan command telnet. So dia minta password yang kita set tadilah. Iaitu kita dah set Cisco telnet. Iaitu password untuk telnet connection. Okey. Dan kemudian bila saya type enable. Ni password apa? Siapa boleh teka? Password apa ni? Cisco enable. Cisco enable. Dan dia tak minta Cisco console. Sebab Cisco console hanya untuk console connection. Dapat bezakan tak? Yang ni dia menggunakan sambungan konsol. So dia minta password konsol tadi dekat PC ni. Ya, yang ni kita menggunakan telnet connection. Dia mintakan password untuk telnet dan kita boleh buat macam biasalah configure terminal. Ya, dan kita boleh buat configuration kita access CLI yang sama. Tapi ini kita access menggunakan telnet. Okey, faham setakat ni? Faham. Okey, ada apa-apa pertanyaan tak? Berkenaan dengan kelas yang pertama hari ni? Tak ada. Siapa ada? Tak ada. Saya tak ada. Tak ada ya? Okey, boleh isi borang kehadiran ni. Boleh klik link dan juga isi borang kehadiran. Dan sambil tu saya rekod dulu kehadiran hari ni. Ya. Seorang tak ada hari ni? Siapa tak ada hari ni? 17 je nama sini. Tadi Zul terkeluar. Oh, Zul tu tadi saya nampak ada 18 cukup. So yang switch ke PC2 tadi pakai kabel apa? Switch ke PC menggunakan straight to cable. Lepas tu connect FA berapa? FA1. FA tak terpulang, mana-mana satu pun boleh. Yang mana yang kosong. Okay. Sebab dia ada 24 port untuk internet, so boleh pilih lah mana-mana satu sebab ada 24 port. Ini adalah panel hadapan dia dan di bawah ni adalah panel belakang. Dan ini nampak ada console port. Ya. So bila kita menggunakan Cisco Packet Tracer ni, simulation ni adalah sama seolah-olah kita buat configuration pada peranti yang sebenar. So bila kamu beli switch yang sama ni,
screen dia bila kamu access CLI dia sama seperti yang ada dalam Cisco Packet Tracer ni. Kalau beli yang sebenar nanti kita config pakai apa? Biasa bila mula first kali kita kena guna console cable. Oh dia ada bagi apa? App untuk ni Macam mana? macam package. Terminal tu ambil kat mana? Oh, Terminal okay. tu. Terminal tu ambil kat mana? Okay, good question. Okay, sekejap ya. Okay, terminal tu, okay, ini kalau dalam Windows lama, memang ada dalam Windows kita ni terminal. Terminal punya app ya. Disebabkan sekarang tak ada terminal punya app, jadi kamu kena download lah. Contohnya macam ni, putih. Nampak tak? Kalau dulu dalam Windows yang lama memang ada terminal. Kalau kamu ni kan dekat sini dia ada satu app di nama terminal. Tapi dalam Windows sekarang dah tak ada, kena download app lah. Kena download app. Contohnya macam ni lah, putih terminal. Ya. So ni salah satu contoh lah. Putih terminal ni. Okay, good question ya. Jadi kamu dah memandang ke depan lah. Yes. Pelajar kelas ni. Pelajar apa? Kelas ni. KV, pelajar KV. Alright. Ada lagi soalan lain? Waalaikumsalam. Yes. Lupa lagi. Masih je. Okay.